last to fall. I won't shed a tear for them to see. I won't have your name to call, 'cause I will be the last to fall. Dah beberapa hari dah berlalu sejak aku berada di bumi Indonesia. Lepas aku eksplor gunung berapi Sibayak hari tu, aku terus ke Danau Toba. Aku ambil bas dari Brastagi. Dalam 7-8 jam juga total aku dalam bas. Letih juga bila duduk terlalu lama ni. Pasal lama dah aku tak backpack. Perjalanan dia agak bumpy. Lalu kawasan bergunung, tapi pemandangan dia memang superb. Especially bila dah mula nampak Danau Toba ni daripada jauh. Dekat Danau Toba ni, aku duduk dekat kampung Tuk-Tuk di Pulau Samosir. Walaupun aku dah start travel, tapi kerja aku tak putus-putus. Jadi ada hari-hari yang aku tak pergi mana-mana, buat kerja je dekat guest house aku. Guest house aku ni pun besar dan selesa untuk aku buat kerja. Pemandangan dia pun cantik dari balkoni bilik aku ni. Kampung dekat sini penuh dengan penanaman padi dan jagung. Jadi majoriti orang-orang dekat sini memang bekerja dengan tanah. Penduduk dekat sini pun rata-ratanya adalah orang Batak. Tapi diorang ni dipanggil Batak Toba. Bahasa dia pun lain sikit kalau nak dibandingkan dengan orang Batak Karo yang aku jumpa masa dekat Brastagi dan Sibayak hari tu. Dekat guest house ni, aku ada kenal seorang local guide. Dia bawa aku jalan-jalan dekat sekitar Danau Toba ni. Danau Toba ni besar, lagi besar dari yang aku sangka kan. Jadi mengambil masa berjam-jam untuk kita orang explore danau ni dengan kereta. Jadi, macam-macam yang guide ni ceritakan dekat aku. Dari sejarah orang Batak dekat sini, sampailah ke cara hidup dan kepercayaan diorang dekat sini. Terlalu banyak pemandangan yang cantik dekat sepanjang perjalanan aku ni. Kalau boleh, aku nak berhenti dekat semua tempat untuk ambil gambar. Tapi disebabkan aku tak nak sampai destinasi aku lambat sangat, jadi aku jalan je lah sambil layan view. Bila dah sampai di bahagian barat Danau Toba ni, jalan dia dah mula bergunung ganang. Jadi kita orang drive lagi slow. Lagipun, pemandangan dia makin lama makin mengasyikkan. Masa ni lah aku tiba-tiba rindu dengan basikal aku. Teringat masa zaman aku kayuh di kawasan berbukit dekat Iceland dulu. Landscape dia pun hampir sama. Tasik ni sikit-sikit mengingatkan aku dengan laut North Atlantic. Aku akhirnya sampai ke destinasi aku yang pertama, Bukit Holbung. Mendaki ke puncak dari tempat parking dia taklah lama, dalam 15 minit macam tu je. Dari sini, aku dapat tengok betapa besarnya tasik ni, dengan 100 km panjang dan 30 km lebar. Tasik ni sebenarnya adalah sebuah kaldera yang terbentuk dari letupan gunung berapi, dan Danau Toba ni adalah tasik gunung berapi paling besar di dunia. Lama aku menghabiskan masa di Bukit Holbung ni. Masa ni pula tak ramai orang, jadi aku betul-betul enjoy layan view dekat sini sambil ambil-ambil gambar. Altitude dia pun agak tinggi,
puncak Bukit Holbung ni pun dah hampir mencecah 1000 meter altitude. Rasa teruja bila aku baca tentang tasik ni. Danau Toba ni terbentuk lebih kurang 75,000 tahun yang lalu dari satu letupan gunung berapi yang betul-betul kuat, di mana event tu digelar sebagai letupan Toba. Boleh Google Toba Catastrophe. Ada beberapa tarikan lain berdekatan dengan Bukit Holbung ni. Salah satunya adalah Bukit Sibeabea, di mana diorang tengah konstruk patung Jesus yang besar dekat sini. Rata-rata orang Batak ni adalah beragama Kristian. Masa aku dekat sini, aku nampak ramai pelawat. Mungkin rombongan dari gereja-gereja dari sekitar Sumatera Utara ni. Tak jauh dari situ adalah air terjun Efrata, dan kebanyakan pengunjung dekat sini adalah orang-orang tempatan. Biasa je air terjun dia, taklah tinggi sangat. Tapi pool dia memang sesuai kalau nak mandi. Harga tiket nak masuk ke sini pun murah. Jadi aku singgah je lah. Alang-alang aku dah dekat sini. Bila aku balik ke Pulau Samosir, aku singgah ke Huta Sialagan, yang bermaksud Kampung Sialagan, di mana Sialagan tu adalah salah satu suku orang Batak. Aku tertarik dengan desain rumah diorang ni sejak hari aku sampai dekat Danau Toba lagi hari tu. Mula-mula aku ingatkan ini rumah Minangkabau pasal bentuk bumbung dia. Rupanya tidak. Dan rumah orang-orang Batak ni memang banyak ukiran-ukiran macam ni yang banyak mempunyai maksud tersendiri dan dipercayai untuk menghalau roh-roh yang jahat, terutamanya zaman dulu masa penggunaan ilmu hitam masih kuat di kalangan orang-orang Batak. Dekat tengah-tengah tempat ni adalah batu persidangan, tempat diorang mengadili pesalah, dan kalau seseorang tu didapati bersalah, dia akan dihukum pancung dan setengah anggota badannya akan dimakan oleh Raja Batak dan komandernya. Ngeri juga aku dengar. Orang Batak ni rupanya dulu adalah kanibal. Apa-apa pun, dari pengalaman encounter aku dengan bangsa Batak ni, diorang ni orang-orang peramah, mudah tersenyum. Hidup simple, tapi happy je aku tengok diorang ni semua. Borak dengan diorang macam tak ada beza masa aku communicate dengan orang kita sendiri dekat kawasan-kawasan kampung. Aku terasa dekat dengan diorang, macam saudara sendiri dari tanah seberang. Orang Batak ni ada banyak suku kaum, dan diorang ni dah banyak merantau di seluruh tanah Indonesia ni. Kita orang Batak itu ada terbagi beberapa lagi ya Bang ya. Kayak kita sendiri Batak Toba, saya baru Tambak, dan nombor saya baru Sida Butar. Dan setelah itu kita juga banyak terdiri orang Batak di sini. Ada Batak Simalungun, Batak Toba seperti saya sendiri, Batak Karo, Batak Mandailing, dan itu sudah banyak di sini. Di Samosir ini, di Brastagi, di Sidikalang itu banyak orang Batak. Di Samosir ini penghasilan mengambil ikan ke ladang, nanam bawang, nanam padi. Banyak penghasilan di Samosir ini. Kalau mau orangnya kerja, kalau nggak mau nggak makan orang itu. Itu. Makin lama, makin ramai pula kawan-kawan aku dekat sini. Aku banyak menghabiskan masa aku dekat sini jalan-jalan di sekitar kampung ni, bawa kamera aku sambil ambil-ambil gambar pemandangan dekat sini dan aktiviti orang-orang lokal dekat sini. Mungkin disebabkan aku duduk dekat kota, jadi aku betul-betul appreciate kehidupan kampung macam ni.
Elemen-elemen kampung macam ni bagi aku betul-betul eksotik. Suka betul aku tengok combination tasik, bukit dan sawah padi macam ni. Dan orang-orang lokal dekat sini pun suka berkawan dengan orang luar. Mungkin pasal tak ramai sangat turis dekat sini kalau nak dibandingkan dengan tempat-tempat yang lain. Satu lagi tempat menarik yang kita patut pergi kalau kita di Danau Toba ni adalah Pulau Danta. Di bahagian utara Pulau Samosir ni, ada beberapa buah pulau kecil yang terletak tak jauh dari pantai Pulau Samosir ni. Dan salah satunya adalah Pulau Danta. Kalau nak, boleh berenang pun kalau nak ke sana, pasal dekat sangat. Ataupun boleh ambil bot. Boleh cari je mana-mana boatman yang boleh hantar kita ke sana. Harga dia pun murah kalau nak ke sana. Dan boleh kasih tips sikit kalau nak minta boatman tu pusing-pusing dengan bot di sekitar pulau-pulau kecil yang lain dekat sini. Yang unik pasal Pulau Danta ni bagi aku adalah saiz dia. Dan ada homestay bentuk A-frame yang bagi aku membuatkan pulau ni nampak lagi menonjol. Selain homestay, ada warung juga dekat sini. Jadi boleh berkena kopi dekat sini sambil layan view. Aku sampai pulau ni pula pada waktu petang. Saja je nak layan sunset dekat sini. Dan suasana dekat sini pun nampak very surreal disebabkan cahaya masa waktu sunset ni memang mengasyikkan. Tengok view macam ni lah yang mengingatkan aku sebab kenapa aku start travel dulu. Kenapa aku nak tengok dunia ni dan macam mana perasaan aku dulu bila aku tengok keindahan alam ni. Danau Toba ni adalah satu-satunya tempat yang membuatkan aku jatuh cinta. Tempat yang cantik tapi pelancong tak ramai. Jadi terasa lagi suasana kampung dia dengan orang-orang yang laid back. Satu-satunya tempat yang aku tak kisah kalau nak datang balik. Ya, Horas kawan-kawan dari berbagai negara, terutama negara Malaysia. Selamat datang di Pulau Tao alias Danau Toba dan welcome. Ini adalah yang tempat saya duduk ini. Inilah namanya Daktar. Dan ini ada juga homestay. Jika kalian mau berkunjung atau menginap, di sana ada penginapan. Lebih seminggu aku duduk dekat Pulau Samosir di tengah-tengah Danau Toba ni. Lagi lama aku duduk dekat sini, lagi banyak benda yang aku rasa patut aku explore, yang patut aku discover. Banyak lagi benda yang aku masih tak explore dekat sini, pasal aku pun tak plan apa-apa, main redah je. Tapi apa-apa pun, aku rasa bertuah kerana dapat mengamati Danau Toba ni dengan mata aku sendiri. Tasik gunung berapi terbesar di dunia.